Iya, ada ketam, ada ketam. Tak ada ketam. Pisip, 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 kamu suka kira. Mana? Oh, macam baby itu lah, macam baby itu je. Hah? Ah, saja Farik. Ya Farik, ya Farik. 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 Bebe. Besa. Bebe. Jernih air bebe. Jernih. Dah tak? Dia suka tak? Hai tak ajar Farid? Cepat ajar! Ajar Farid, Farid, Farid. Mana Farid, Farid? Farid! Tak dalam lah. Tu Farid, tu Farid, Farid. Atuh. Biar tak cik? Ada ketam tak? Ada lah. Ha? Ketam. Ayat. Bi, ajak ayat main air. Mochi, mochi. Ajak lagi sana. Ya, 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 ayo, ayo nak pasang ke, biar rasa.